mengumumkan keberangkatan tiba Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan Yang Dipertuan bagi Negeri dan Jajahan Takluk Johor Darul Ta'zim. Puan Tuanku, Yang Maha Berhormat Dato' On Hafiz bin Ghazi, Menteri Besar Johor, merangkap pengerusi Johor Corporation bersama Yang Berbahagia Dato' Syed Muhammad Syed Ibrahim, Presiden dan Ketua Eksekutif Johor Corporation, mohon perkenan untuk menyilakan dan mengiringi Duli Yang Maha Mulia Tuanku bercemar duli menandatangani plak perasmian diikuti dengan persembahan tayangan video perasmian. Allahumma ya Allah, dengan kelimpahan dan keluasan rahmat serta nikmat kurniaan-Mu, jadikan apalah kiranya majlis perasmian Hospital Pakar KPJ Damansara II ini yang telah disempurnakan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan Yang Dipertuan bagi Negeri dan Jajahan Takluk Johor Darul Ta'zim, sebagai suatu majlis yang diradai, dirahmati lagi diberkati.